kejayaan melibatkan tangkapan dan rampasan dadah di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 di IPD Serdang, yang mana seorang perempuan berumur lewat 20-an telah ditangkap sebagai suspek utama, dan rampasan melibatkan lebih kurang 50 kilogram dadah jenis ganja. Kita syaki ganja telah diletakkan di dalam kenderaan yang dibawa oleh suspek utama ini. Harga anggaran lebih kurang RM150,000 Malaysia. Suspek ini telah ditahan reman sehingga 23 hari bulan 4, iaitu selama 7 hari. Siasatan sedang dilengkapkan dan jika sabit kesalahan, boleh dihukum mandatory gantung atau penjara seumur hidup. Telah ujian air kencing dijalankan terhadap suspek utama, didapati suspek ini positif dadah jenis meth. Barang rampasan ini adalah melibatkan pasaran di seluruh Lembah Kelang dan dibawa daripada Kelantan